Baik, assalamualaikum. Ni kita nak buat assist food untuk slow jig. Untuk slow jig. Okey, yang pertama kena ada mata lah. Ada mata untuk assist ni. Ni yang saya pakai ni Sumitoyo. Saiz 30 Sumitoyo. Okey. Yang kedua kena ada ni benang ni. Dalam saya pakaikan 3 saat je ni. Okey. Seterusnya bulu lah, bulu macam-macam ada, boleh beli kat kedai pancing lah. Bulu macam mana yang rasa yang paling suka. Okey, lepas tu kena ada tali Kevlar ni, benang Kevlar ni yang ni. Okey, ni ada macam-macam warna lah kat kedai. Okey, seterusnya kena ada dia punya ring lah, ring, macam-macam ring kat sini ya. Solid ring dengan ring. Lepas tu okay, ni saya buat assist foot ni untuk jig yang saiz ni, untuk slow jig yang saiz ni 60 gram. Okay, kita pergi cara macam mana nak buat. Yang pertama, masukkan, lekatkan mata kail kat sini. Ambil benang, benang jimat sikit. Benang kita lekatkan kat sini. Benang. Okay. Okay. Dah macam tu, kita boleh ambil tali Kevlar ni. Ambil tali Kevlar ni. Saya dah buat ukuran siap-siap Saya buat ukuran siap-siap kat sini. Jadi kita ukur je lah panjang yang perlu kan. Biar lebih lah, takut nanti susah nak ikat. Okey, bila dah ukur, ambil gunting. Okey. Potong macam ni Potong satu macam ni. Okey. Lepas tu kita letak dekat sini. Letak dekat sini. Okey, sampai kat selekoh ni tu, sampai kat dia corner ni. Okey, kita agak-agak kat situ. Okey, lepas tu tak ada elok. Lepas tu terus je. Pusing je. Pusing. So, kita pusing benang ni. Okey. Kena laju pun tak apa, tapi kalau dah biasa tu makin lama dia makin laju lah. So, dia ni rapat kemas dia sebenarnya. Bila dah macam tu, siap macam ni, kita terus letak gam. Kalau nak matikan dulu pun boleh. Saya terus letak gam lah, sebab dia dah dekat dengan gam. Kan dia dah lekat, boleh potong lah yang lebih ni. Okay, dah potong yang lebih. Nanti boleh kemaskan. Pakai kayu lah, pakai jari nanti lekat dah. Okay, yang lebih-lebih boleh potong. Okay, biarkan dia kering kejap. Biarkan dia kering kejap. Nanti dah boleh setting lah bulu ni. Okay, bulu terpulang lah nak macam mana dia yang suka nak berapa banyak. Saya suka tak bulu banyak sikit. Okay, agak-agak kita nak macam mana kita potong. Okay, bulu boleh potong terus dia potong je bulu. Baik, sebelum masuk bulu tu, nak memudahkan kita ni, kita letak terus benda ni kat sini. Letak terus kat sini. Nanti senang kita nak ajak. Okey.
ada je kat sini. Yang lebih ni kalau nak potong terus pun boleh. Kalau tak nak potong kemudian pun boleh. Okay, agak-agak dah kering. Ha, letak je bulu kat sini. Lepas tu pusing je macam tadi. Alamak, putus. Okey. Okey, bila dah. Bila tu tadi ni dia putus. Tapi tak apa. Kita masuk. Okey. Ambil gam. Sapu balik kat sini. Okey. Tak, saya kena repair ni. Okey. Ha, jadi boleh sambung balik yang tadi. Sambung dia. Okay. Dia banyak sikit baru dia kuat. Tapi gam tu dah kuat sebenarnya. Lepas tu ambil gam, tak balik. Boleh potong. Okay, so yang lebih-lebih tu boleh potong. Kalau nak senang dari awal tu dah potong, dia lagi kemasan. Okey, dah settle. Settle lah. Yang ni boleh kemaskan. Okey, lepas tu ambil solid ring. Ni solid ring. Solid ring saya pakai saiz 4 pun boleh, saiz 5 pun boleh. Tapi saiz 5 senang sikit lah. Dia besar sikit. Okey, berapa panjang nak. Okey, tu kena ukur ikut jig lah. Ni saya dah ukur. Panjang nak. Okay, saya dah tanda. Okay, tanda kat situ. Panjang nak. Okay, lagi sekali. Ikat kat sini. Ni cara saya lah. Kalau ada yang lagi bagus, boleh lah. Ikat kat sini. Okay, pusing. Okay, kat sini pun sama. Ambil gam. Elok. Allah Akbar. So yang lebih tadi ni, yang kita dah ni boleh potong. Okay, so sekarang dah siap. Ya, dah siap. Nanti atas ni nanti boleh kemaskan lah, boleh potong lah kalau nak potong. Okay, ni yang dah siap. Ni yang dah siap. Ini dah siap. Okey, ni double hood. Okey, double hood dah siap. Okey. Dan ni in progress. Kita buat pattern baru sikit. Okey.
Yang ni, yang ni saya cuba letak bulu dekat atas. Ha? Okay, itu saja. Okay, thank you.